Yen. M. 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 Right. Kaku. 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 Win. Katsu. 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 Under. Shita. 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 Town. Bachi. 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 Tooth. Ha. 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 To say. You. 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 To close. 閉める. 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 Letter. 手紙. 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 Tall. 高い. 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 Strange. 不思議. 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 Six. 六. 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 Short. 低い. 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 Science. 大化. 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 Run. 走る. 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 Rice cake. 餅. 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 Purple. 紫. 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 Price. 値段. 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 Pond. 池. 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 Peach. 桃. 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 Patience. 我慢. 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 Park. 公園. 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 Paper. 紙. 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 Outside. 外. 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 1,000. 千. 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 One person. 一人. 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 Morning.
Asa. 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 Month. Suki. Suki. Town. Money. Okane. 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 Meaning. Imi. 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 Long. Dagai. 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 Likes. Suki. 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 Key. Kagi. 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 Is kind. Yasashi. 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 Me. Watashi. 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 Husband. Otto. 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 Goodbye. Sayonara. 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 Glue. Nori. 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 Fish. Sakana. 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 Eye. Me. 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 Expensive. Takai. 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 Ease. Raku. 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 Drink. Nomimono. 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 Dream. Yume. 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 Distant. Toi. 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 Difficult. Taihen. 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 Die. Shinu. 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 Crab. Kani. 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 Bone. Hone. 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 Big. Oki. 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 Bad. Barui. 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 Three. San. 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 Bye bye.